Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat bertandang, selamat berjumpa lagi di Lain Mali Channel. Untuk video terbaru kali ini saya masih gantung diorang lagi, masih di dalam fasa pemulihan. Jadi kita ambil kesempatan ini untuk bersantai bersama family. Untuk trip kali ini sebenarnya kami telah merancang pergi ke satu tempat di Kuala Sungai untuk berkemping. Tetapi memandangkan cuaca tidak menentu, hujan dan air pasang besar laut, apabila kami bertandang ke sana ianya tidak mengizinkan, jadi kami telah mengambil keputusan untuk beralih tempat ke satu tempat yang dekat dengan Bandar Muka. Jadi ini adalah Muka campsite yang berada tidak jauh dari tempat tapak pesta Kaul Muka. Betul-betul bersebelahan dengan tapak pesta Kaul Kakan Muka di muara Sungai Muka. Jadi tempat ni memang disediakan khas oleh pihak berkuasa tempatan di Mukah ini untuk berkemping. Jadi kami agak lewat sedikit sampai ke sini, sekitar jam 8 lebih macam itu baru sampai di sini, dan kita mencari tapak yang sesuai untuk kita pacak pada malam ini. Jadi sama-sama kita nikmati ataupun layan kesibukan kami memacak. First time pacak waktu malam ni dekat Mukah campsite. Ya, sampai hari ini Mukah campsite ni masih FOC lagi, masih free of charge, terbuka untuk para campers beraktiviti di tapak camping Kuala Sungai Muka. Jadi bagi siapa-siapa yang berhajat untuk merasai kelainan samping berkemping, beraktiviti, jom kita pacak ramai-ramai di Mukah campsite. Jom kita pasang kemah dulu.
Ya, ini kita untuk nyepang ini. Gimana? Kita sibuk masuk. Okey, set up kita pada malam ini. Malam-malam buat. Kasih lah. Tok lah kalau nak daripada tu tu. Gelak ah.
Dekat pantai guys, air pasang besar. Ni set up kemah kita pada malam ini. Lambat kita pasang tadi. Gelap-gelap kita pasang dah. Seadanya. Ya, bos kita tengah masak buat umai untuk kita punya dinner malam ni. Setup tandas pun kita dah buat. Maklumlah kita dengan anak-anak. Tengah buat umai guys.
atas baru makan guys. Makan malam. Hai. Best. Hai, pasang besar guys.
Morning. Good morning. Selamat pagi. Hari Minggu. Aku saya buka sejak tadi. Yang ini masih tidur lah. Here the sunrise in the morning. Sunday morning. This is Mukah River Mouth, Kuala Mukah. Rumah kita dah masak. Good morning. Masak Maggi. Ada bawa balik berkenau dekat sana tu. Tu. Budak tu tengah bawa balik berkenau. Hello. Di tepi pantai Mukah campsite. Kat sini senang akses lah, dengan kereta sekali boleh sampai tepi lah. Cuma tak ada plug, tak ada plug untuk elektrik. Jamban pun
Jamban jauh dekat sana. Jamban jauh dekat sana. Ke tempat main petong dekat sana tu. Untuk hari ini kita je, tak ada orang lain. Kat sini nak redup sikit boleh dekat situ, boleh campsite. Tapi ini yang paling dekat dengan pantai lah. Pantai. Tapi sekarang ni air pasang besar, pantai agak kotor sebab berhampiran dengan kuala sungai ya. Kita makan mie dulu pagi ni guys. Ish, kita punya princess. Oh, jatuh pula. Masih hidupkan unggun-unggun api. Masih ada nyamuk sikit kat sini. Duduk yang positif kan. Dia tanya Along tadi kan, dia tanya kau kan. Jangan sekali lagi ada Budak tu main api pula, orang udah nak minum ni main api masih apalah. Sunrise in the morning. Bos, tadi kita dekat depan nan jauh. Lahai. Malam tadi kita sampai, air pasang besar. Tengok sampai atas. Ni kita punya campsite. Air pasang besar tadi malam. Sampai atas sana. Kita ada pergi satu lagi tempat campsite semalam. Jadi tidak mengizinkan, jadi kita pindah ke sini. Agak tinggi sikit. Selamat pagi. Kuala Sungai. Kuala Sungai Muka. Jalan begitu. Jalan lebih. Jalan.
Ini berdekatan dengan tapak pesta kaul Mekah. Tak jauh dari sini, sebelah sana. Sebelah sana ni. Tapak pesta kaul Mekah. Dekat sini campsite dia, tempat main petong, dan sebelah muara adalah tempat kaul kakan, kaul tradisional. Dan ini seberang sana, seberang sungai itu adalah Kampung Litong Mekah, kampung nelayan ni yang paling hampir dengan pantai Tepung Kuala. Matahari belum naik lagi. Sekarang menunjukkan jam 6.30 minit pagi. Kebiasaannya kalau laut tidak bergelora macam ni, berombak besar, dari sebelum subuh tadi dan nelayan akan keluar dari sungai ni yang mana hasil mereka. Memandangkan cuaca tidak berapa menentu, hujan lebat sepanjang hari, jadi kita tak dapat membuat aktiviti luar. Jadi kita tunggu masa yang sesuai untuk masak, dan selepas makan tengah hari kita pun mengambil keputusan untuk berkemas-kemas sambil ditemani oleh hujan gerimis. Jadi setakat ini saja dulu untuk kali ini. Jumpa lagi di episod-episod yang akan datang. See you. Bye-bye. Brother,